dan salam sejahtera. Yang berusaha Prof. Madya Dr. Zainal Abidin Sanusi, Pengarah Education Malaysia United Kingdom dan Eire. Yang dihormati Ustaz Ramadhan Fitri bin Elias, Saudara Nazril Lahmaradi, Presiden Pertubuhan IKRAM United Kingdom dan Eire, Saudara Ahmad Shazan Shah bin Shah Syahidan, Pengerusi Kelab UMNO London merangkap Pengerusi Badan Perhubungan Negara United Kingdom dan Eire, para pemimpin persatuan-persatuan pelajar, saudara dan saudari yang dihormati. Selamat datang ke Seminar Negara dan Masyarakat Harmoni 2018 SeNegara Anjuran Pertubuhan IKRAM United Kingdom dan Eire dan dengan kerjasama Kelab UMNO London dan Education Malaysia. Terlebih dahulu, marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi penghargaan dan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana atas limpah dan kurnianya kita dapat bersama-sama berkumpul untuk menghadiri majlis ilmu yang cukup bermakna ini. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, Seminar Negara dan Masyarakat Harmoni 2018 SeNegara merupakan siri diskusi ilmiah yang berhasrat untuk mengupas isu-isu berkenaan nilai kenegaraan, perpaduan dan urus tadbir masyarakat. Untuk tujuan tersebut, SeNegara 2018 akan mempersembahkan dua sesi syarahan oleh tokoh-tokoh ilmu jemputan dan sebuah forum ilmiah berkenaan isu-isu pendidikan dalam konteks pembinaan negara bangsa. Kemuncak seminar kita adalah pengumuman resolusi di akhir majlis nanti. Hadirin dijemput memberi input dan pandangan pada sesi penutup tersebut. Sesi pertama pada pagi ini akan mengupas topik masyarakat harmoni dan sebuah negara yang dilimpahi oleh rahmat dalam kerangka Maqasid Syariah ataupun A Harmonious Community and a Nation Showered with Rahmah with the context of Maqasid Syariah. Topik ini akan dikupas oleh Ustaz Ramadhan Fitri. Beliau merupakan penuntut PhD di SOAS London. Sebelum ini, Ustaz Ramadhan merupakan naib presiden eksekutif Maybank Islamic Berhad dan turut mengajar di Jabatan Syariah dan Ekonomi, Akademi Pengajian Islam dan Universiti Malaya. Beliau turut memiliki ijazah sarjana muda kelas pertama daripada Universiti Malaya dalam bidang usul fiqh. Untuk makluman hadirin, sesi pertama akan berlangsung selama 1 jam 30 minit, 45 minit untuk sesi pembentangan dan disusuli oleh 45 minit sesi soal jawab. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis sengat ini menjemput Ustaz Ramadhan Fitri. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillah. Sebelum saya mula, kalau let's say saya tak pakai microphone and saya bentang without microphone, sebab saya ni suara agak ok lah, bukan aku asli ok je. Kalau saya tak pakai microphone, is it apa ni clear and loud, apa ni ni tak kata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi saya ucapkan kepada semua. Terima kasih kepada adinda saya, saudara pengurusi majlis, saudara Hanif, kalau tak silap Haris. Yang saya hormati, yang saya kasihi, Profesor Madya Dr. Zainal Abidin Sanusi selaku Director Education Malaysia UK Ireland, yang dihormati lagi dikasihi kedua-dua pengerusi ataupun presiden IKRAM UK Ireland dan juga Kelab UMNO London. Seterusnya, para urusetia, brothers and sisters, rakan-rakan yang dihormati lagi dikasihi sekalian. InsyaAllah saya akan menggunakan the first 45 minutes untuk saya present saya punya brief slide saya, sebab saya pun bukanlah expert dalam bidang ini, tapi saya ada keen interest dalam this topic. Dan insyaAllah the remaining 45 minutes kita buka untuk sama-sama kita enrich this discussion. Kalau boleh saya expect pandangan, not so much questions. Dan jangan tanya soalan yang terlalu susah, sebab saya akan jawab dengan jawapan yang sangat mudah, saya tak tahu.
So insyaAllah saya akan try to cover a few points dalam the first 45 minutes. Then before that, saya ingin record my appreciation kepada penganjur program ini, sebab saya kira program yang bersifat kenegaraan ataupun pembinaan negara bangsa ini adalah suatu topik yang sangat jarang untuk kita ulas secara serius. Kalaupun diulas, dia lebih kepada perspektif partisan politics. Dan kita tahu bahawa kalau tajuk ini dibincangkan secara partisan politics, of course, ya, setiap pihak yang cuba mengulas tajuk ini cuba melihat apa mileage yang mereka boleh perolehi. Sebab itu saya merasakan bahawa program ini is highly commendable, dan saya ingin mengucapkan ucapan tahniah dan penghargaan peribadi saya kepada kedua-dua pihak yang menguruskan program ini. Ini bukan kerana saya jadi speaker, but kalau saya tak jadi speaker, this program is highly commendable. So, dalam slide saya ini, saya akan membentangkan tiga tajuk ataupun tiga subsection di dalam my presentation. Pertama sekali adalah saya ingin memberikan a very high level overview on Maqasid al-Shariah, or the ultimate purpose of the Shariah. Because sekarang ini kita selalu mendengar this term, Maqasid al-Shariah or Maqasid Syariah dan sebagainya. Tetapi again, apabila kita kadang-kadang banyak sangat tahu, the issue ni adalah kita tak faham. Ya? Ini adalah gejala yang berlaku pada zaman social media pada hari ini. Kita melahirkan masyarakat yang tahu so much information, tapi mereka juga tak faham banyak benda yang mereka tahu. Akhirnya banyak huge conclusion dibuat dengan begitu mudah. Sedangkan our learned scholars, classical scholars, untuk create ataupun untuk conclude any significant conclusion, mereka ambil effort yang banyak. Tapi hari ini kerana kita banyak tahu tetapi kita kurang faham, banyak conclusion-conclusion besar yang kita buat secara simplistic, and that will not serve the purpose of getting benefits out of that discussion ataupun out of that discourse. So, saya cuba bagi a very high level overview on Maqasid al-Shariah. And then yang kedua, also a glimpse on Madinah Constitution. In which apabila kita discuss about nation building, selalu the analysts as well as the scholars will always stress that one of the main marji' or main reference with regard to nation building is to make reference to Madinah Constitution, or in Arabic term they call it Sahifat al-Madinah. So kita akan cuba tengok what is the key takeaways, apa dia punya salient lessons yang boleh kita extract daripada Sahifat al-Madinah. And then yang ketiga, secara briefly saya berkongsi pandangan mengenai apa permasalahan kita di dalam kita membangunkan negara bangsa di negara kita, ataupun bagaimana kita nak membangunkan bangsa Malaysia di negara kita. Saya begitu cepat menggunakan term bangsa Malaysia ini, sepatutnya saya lebih careful di situ, tetapi saya menyebutkan di sini kerana ada perbincangan mengenai bangsa Malaysia di dalam slide saya. Dan saya merasakan bahawa being a Muslim particularly, kita tak sepatutnya apologetic mengenai bangsa Malaysia, sebab kita ada clear reference. Ya, yang mana apabila kita subscribe kepada constitutional nation at least, ya, kita ada kita punya base, kita ada kita punya clear premise kita, why we are so confident and eloquently kita gunakan istilah ini. So hopefully dalam discussion kita, saya cuba untuk touch this point. So kita bermula dengan apa ni, the first point, iaitu mengenai Maqasid al-Shariah. Ya, Maqasid syariah ini secara etimologinya, secara bahasanya, ada dua istilah ataupun ada dua perkataan di sini. Yang pertama maqasid, yang keduanya adalah syariah. Dan maqasid ini adalah plural kepada maqsid. Ya? Dan setengah scholar saya lihat dalam perbincangan mereka, mereka juga menyebutkan maqsad. So, tapi saya lebih suka ataupun senang menyebutkan dengan maqsid.
yang mana ia bermaksud objektif, purpose, goals, raison d'être yang kita boleh tafsirkan secara loosely begitu. And maqasid ini juga kalau kita lihat di dalam classical references juga, mereka menggunakan istilah ma'ani, what is the substance of the syariah. Ya, begitu juga istilah hikam, plural kepada hikmah, dan juga ilal ataupun illah, what is the underlying reason, ya, kepada sesuatu hukum ataupun kepada suatu legal precepts, for example. Ya, of course, kalau you baca letters of the law, kita akan nampak satu benda, but what is the illah, what is the underlying reason for such legal precept, for example. Okay. And as-syari'ah ini juga adalah satu istilah yang frequently used, and even now lagi orang suka guna. Okay. Tetapi istilahnya kita sendiri susah untuk meletakkan, ya, pemahaman yang murni kepada syari'ah ini. So as-syari'ah ini selalu kita interpret ataupun selalu kita guna untuk membawa maksud hukum ataupun membawa maksud undang-undang. Ya. Tetapi kalau kita tengok secara technical perbincangan di kalangan juris and scholars, mereka stress bahawa syariah ini sebenarnya adalah commandments, ya, adalah perintah-perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So that is the syariah. So nanti saya akan jelaskan ada fatal mistake apabila kita equate syariah dengan hukum. Kerana hukum is the outcome of human reasoning. Sedangkan syariah itu adalah suatu idealism yang final and absolute. So kalau you equate something yang subject kepada perubahan, subject kepada kesalahan, kepada suatu divine based idealism, of course that is a fatal mistake, ya. Dan sebab itulah, ya, the reformists especially mereka stress balik kepada mafhum syariah, kepada tarif syariah ini. Syariah is not, ya, fiqah yang sebagaimana kita faham. Bila kita sebut syariah, setengah orang nampak bahawa syariah itu hukum berkaitan salat dia ataupun berkaitan dengan puasa. Hari ini barangkali bila sebut syariah, dia nampak undang-undang Islam. Dan bila-bila undang-undang Islam, dia hanya nampak satu portion daripada undang-undang Islam, iaitu hudud. Ya? Kenapa? Kerana perbincangan kita itu perbincangan yang tidak balik kepada technical definition. Ya? Apa sebenarnya syariah itu sendiri? Ya? Dan kalaulah saya melihat kepada banyak takrif apakah maqasid syariah itu, saya pilih untuk memetik apa yang disebutkan oleh Al-Shatibi, Andalusian scholars. Beliau menyebutkan di dalam kitab beliau Al-Muwafaqat bahawa the ultimate purpose of revelation of the syariah adalah to achieve or to attain goodness and prosperity in this world and in the hereafter. So ini adalah gagasan syariah. Syariah ini turun adalah untuk ensure that manusia ini boleh achieve the masalih, achieve the benefits, ya, achieve the prosperity here in this world and in the hereafter, di akhirat nanti. So kalau kita faham konteks ini, syariah bukan hanya untuk guide kita untuk achieve syurga di akhirat nanti, tetapi untuk achieve civilization, untuk achieve par excellence, ya, dalam konteks kehidupan kita di dunia. So sebab tu kalau kita melihatnya dalam diskurs para ulama, mengapa maqasid syariah ini dibangunkan? Kalau saya melihatnya pada perbincangan awal, antaranya saya melihat kepada karya yang disebutkan oleh Imamul Haramain Al-Imam Al-Juwayni, guru kepada Al-Imam Al-Ghazali. Beliau menyebutkan bahawa pentingnya ilmu maqasid syariah sebab Imam Juwayni as a jurist, sebagai seorang ulama besar dalam usul fiqh, dia sendiri melihat bahawa ada loopholes di dalam science of fiqh. Maknanya dia kata sekadar mengeluarkan hukum daripada teks-teks Al-Quran ataupun As-Sunnah ini, semata-mata itu sahaja untuk mengeluarkan hukum, ada loopholes dia, ada kekurangan dia. Kerana apa? Kita ada tendensi untuk become very micro dalam aspek tersebut. Ambil satu hukum daripada satu ayat, tetapi kita lost the big picture. So, maqasid syariah ini adalah suatu doktrin ataupun adalah suatu teori yang bukan sekadar melihat hukum itu daripada konteksnya yang juz'i, yang melihat pada konteksnya yang micro,
tetapi juga supaya juris ataupun sesiapa yang terlibat di dalam proses mengeluarkan hukum juga melihat kepada big picture, melihat kepada greater good, melihat kepada social order, kata Ibn Rushd. Ya, another reformist, beliau mengatakan bahawa maqasid ini adalah suatu ilmu untuk ensure that the public order is established and protected and preserved. Ya, bukan kita keluar satu hukum, kita nak protect satu hukum yang kecil ini, akhirnya masyarakat berantakan, akhirnya masyarakat dalam keadaan disorder. Tetapi maqasid syariah ini adalah suatu doktrin untuk ensure any juziat, any particular substantive law yang extracted from the Quran, kita letak dalam konteks yang betul, supaya bila kita apply this ruling, dia tak akan menyebabkan ataupun akan menyebabkan semua dalam sistem kita itu beroperasi dengan dengan sempurna, berlaku orang kata secara yang secara yang baik, ya. So ini adalah antara beberapa idea ataupun ada beberapa pushing factor mengapa maqasid syariah ini diteroka secara yang lebih lebih detail. Apatah lagi kita hari ini berdepan dengan banyak isu-isu yang unprecedented, isu-isu yang tak pernah berlaku ataupun tak pernah dibincangkan di dalam perbincangan-perbincangan klasik. Justru kalau kita hanya berpegang pada Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas, bukan saya kata tak cukup atau tak boleh selesai, tetapi insufficient. Especially kita deal pada hari ini dengan banyak isu, yang mana isu-isu seperti ini adalah isu yang highly sophisticated, highly complicated, dan kita memerlukan kepada tools yang baru, tanpa kita sama sekali menafikan bahawa our primary sources is still Al-Quran and As-Sunnah. And bila kita keluar teori maqasid ini pun, ya, tolong ingatkan saya kalau saya tak sempat sentuh, tolong raise benda ni dalam question and answer. Satu soalan ni je yang saya benarkan nanti. Adakah betul orang mengatakan bahawa those who adopt maqasid syariah or try to propagate and advocate maqasid syariah adalah mereka yang meninggalkan nas-nas Quran? Kita nak bincang nanti. Sebab ramai orang kata, ha, dia pegang maqasid ni tak nak pegang Quran dan Sunnah. So ini satu isu yang menarik, dan isu ni quite technical, okay? Dan senang untuk orang-orang yang tak faham untuk buy into this idea. Okay, the next slide. Ini sekadar saya nak memberikan clear distinction di antara the idealism of syariah and apa yang kita sebutkan sebagai the product of human reasoning, sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Syariah ini adalah divine daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syariah ini adalah wahyu. Ya. Yeah. Dalam syariah ada apa yang kita sebut sebagai akidah. Ya. Yeah. Yang mana dia akan perincikan mengenai ya yeah, belief dan juga faith matters di antara kita makhluk dan juga pencipta kita yang Maha Besar, yang Maha Agung. Ya. Yeah. Kemudian yang kedua kita ada rulings, kita ada ahkam ataupun juga disebut sebagai fiqh. Yang mana ahkam ini ada hukum yang terpecah pada dua komponen yang besar. Hukum pertama adalah hukum mengenai ibadat, worship activities kita kepada Allah, man to God activities. And yang lebih besar daripada komponen ibadah adalah komponen muamalah, iaitu man to man activities. So dalam man to man activities, kita ada commercial law, kita ada family law, kita ada inheritance law, kita ada international relation theory di dalam Islam. Of course, benda itu adalah benda yang bersifat klasik yang kita boleh ambil beberapa ataupun fundamentals yang kita ambil daripada sejarah dan kita kembangkan dalam konteks dunia pada hari ini. Dan juga kita ada beberapa lagi cabang-cabang yang lain di bawah muamalah. So, and that is syariah. And then yang ketiganya adalah akhlak. Yeah. Saya tertarik dengan satu syarahan yang diberikan oleh one of my favorite scholars, iaitu Syekh Ahmad Raisuni, di mana beliau mengatakan bahawa hari ini kita apabila sebut Islam, tendensi kita always nak go on legalistic punya aspect. Nampak Islam, nampak hukum, bincang isu, cari fatwa. Sedangkan dia kata banyak benda di dalam Islam ni kita tak perlu pada fatwa, tetapi kita perlu kepada nilai. Kita kena ada virtues, ya. Dan ini adalah asas kepada tamadun. Tamadun tak dibina atas fatwa, tetapi tamadun dibina atas nilai. Orang yang hidup dengan berjaya internalize nilai ini dalam diri dia, dia tak perlu banyak fatwa dalam hidup dia.
Apa fatwa tersebut? Fatwa pious. Kita takwa. Ya? Sebab itu di dalam solat, antara kritikan yang disebut oleh Syekh Akram Nadwi, apabila kita baca di dalam buku-buku bagaimana sifat solat Nabi, selalu yang ditekankan dalam sifat solat Nabi adalah pergerakan-pergerakan zahir. Sedangkan maqasid utama di dalam solat itu adalah aqimis salata li zikri, untuk ingat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu benda pertama dalam solat Nabi yang mesti kita tekan pada anak-anak kita kalau kita nak belajar, bukan kat mana letak tangan. Takbir itu kat telinga ke ataupun bahagian bahu ke atau sebagainya, tetapi yang paling penting adalah bagaimana kita nak dapat khusyuk di dalam solat kita. So, khusyuk itu adalah virtues. Khusyuk itu adalah nilai. Adapun kat mana nak letak tangan, kat mana kita nak letak apa ni, apa kita punya kedua-dua tangan kita ketika mana kita berdiri qiyam, itu semuanya adalah bersifat legalistik. Kita tak kata bahawa legalistik ni tak penting. Tetapi jangan perbincangan legalistik kita menyebabkan kita menjadi valueless community ataupun valueless society kita. Kita canggih dari segi perbincangan fiqah kita, tetapi kita hilang nilai. Dan bincanglah dalam tamadun kita. Tamadun kita dibina atas hukum ataupun fatwa, ataupun tamadun kita dibina atas nilai ataupun virtues. Ya? So, ini adalah syariah. Adapun fiqah, fatwa, undang-undang dan juga uruf, ini semua adalah within human faculty. Ini semua dalam bidang akal manusia dalam mentafsir syariah. And amazingly, di dalam undang-undang di dalam ayat-ayat yang bersifat undang-undang di dalam Al-Quran, ya, walaupun tidak ada a fixed quantum yang disebutkan oleh scholars, ya, mungkin kita boleh sebut secara konservatifnya. Saya sebut ni secara konservatif. Hanya 5% daripada ayat-ayat legal text di dalam Al-Quran, ayat-ayat yang berkaitan hukum hakam yang bersifat qat'i fix. The rest 95% adalah sifatnya probable ataupun zaniyat. Bila zaniyat, open for interpretation. Ya? Tapi hari ini sebab kita malas untuk kita berfikir, malas untuk kita melihat kepada our own text, seolah-olah hukum di dalam Islam ini 95% tu sifatnya fix, 5% dia yang ada flexibility. Yang ada flexibility jamak, pasar, sebab kita suka lah tu, ya? Itu yang relate dengan kita, ya? Dalam bab hubungan dengan society, for example, dengan hubungan inter racial relation, for example, oh, itu semua fix. Oh, kita tak boleh bersama-sama dengan orang bukan Islam. Kita ada kafir harbi, kafir zimmi. Constitution dah berubah, negara dah berubah, dan kita pun tahu rukun negara bagaimana. Kita tahu spirit of constitution, yet kita still lagi pronounce hukum ahlu zimmah dan sebagainya. So, kita sendiri double standard. Double standard tu bukan we talk as such and other people talk the other way around. Kita sendiri ada contradiction dalam kita punya own narrative. So, bukan orang lain. Kita sendiri. Because kita tak faham. Ya? Sebab itu, saya rasa ini sangat penting untuk kita faham. Ada distinction di antara syariah dan juga fiqah. Ya? Syariah itu sifatnya final and absolute. Adapun daripada sudut fiqah, ia adalah produk daripada human reasoning. And of course, reasoning ni pun dia ada metodologi dia. Bukan semua orang boleh extract rulings daripada Al-Quran. You kena understand the lurah, you understand the language, you kena understand the context of Arabs, as mentioned by Shatibi. Kalau you tak faham bagaimana nature ataupun culture of Arabs, you tak boleh, ya, grasp, ya, the message of the Quran. Tak boleh. Because you tak faham, orang kata, the context of Arab ketika mana revelation ini berlaku. Ha? Tak faham mengenai, orang kata, ilmu nasikh mansukh, yang mana yang akan supersede the other one. So, kita tak tahu benda tu, kita tak boleh buat keluar. Tapi, is it possible untuk kita nak lahirkan balik Syafi'i, lahirkan balik Hanbali, nak lahirkan balik Maliki sebagaimana great eponyms of the mazahib? The answer is yes. Ya, yeah? Tapi pasal apa kita tak boleh? Because of ourselves. Ya, bukanlah. Kenapa? Pasal kita sendiri dah tak berapa rajin. Ya? Yeah? So, begitu juga kanun. Kanun is actually kita pilih daripada hukum. Kita ada empat mazhab. Which one yang kita nak enactkan benda tersebut? Yang mana yang kita nak masukkan dalam framework of law? Okay?
So dia jadi qanun. And uruf ini adalah culture. Ya, dan agak menarik ya, saya melihat bagaimana Ibnu Ashur, salah seorang daripada Tunisian thinker and reformist, beliau relate uruf ini dengan konsep fitrah. Sebab itu Nabi SAW in most cases, banyak hukum-hukum yang telah ada ataupun praktis before Islam, Rasulullah affirm. Rasulullah confirmkan perkara tersebut sebagai perkara yang baik. Contohnya jual beli. Kalau kita bincang dalam bab muamalat, itu bidang saya. Bidang saya bukan maksud saya pandai, tapi saya mengaji bidang tersebut. Murabahah, ijarah. Ini benda yang bukan formulate by the Prophet. Benda ini dah way before the Prophet's time. Memang orang dah practice ijarah, iaitu renting contract. Murabahah, sale with markup price, for example. Benda tu dah berlaku. And Rasulullah tengok semua orang practice good, tak ada unsur-unsur injustice. Ya, penjual dapat duit, pembeli dapat barang yang dia nak, everything is good. Rasulullah kata benda ini adalah benda yang good to go. Ya. And kenapa manusia ini boleh lahirkan ataupun mencipta benda-benda yang baik itu? Sebab semua manusia ada akal, semua manusia diciptakan dengan fitrah. Ya. Sebab itu Ibnu Ashur dia try to link di antara uruf ataupun custom, convention of each place itu dengan konsep fitrah. Setiap insan itu dilahirkan di atas fitrah. Ya, benda ni of course panjang bila kita nak bincang, cuma saya bagi just concrete information. Seterusnya, so bermula daripada Al-Imam Al-Ghazali secara clearnya, kemudian terus diperkemaskan oleh Ash-Shatibi. Ya, bagaimana beliau membahagikan benefits ini kepada 3 different degrees, ya, kepada 3 peringkat apa kepentingan ataupun keutamaan. Pertamanya adalah daruriyat, ataupun juga disebut sebagai kulliyat daruriyah, iaitu necessities. Necessities according to Shatibi, kalau benda ni tak ada, we cannot survive. As simple as that. Yeah? So apa dia daruriyat yang Islam nak preserve? Pertama sekali faith, hifzuddin. Yang kedua soul, hifzun nafs. Yang ketiga intellect, iaitu hifzul aql. Yang keempat hifzul mal, property. Yang kelima hifzul nasab, offspring. And yang keenam hifzul irth, iaitu owner. Ini bukan owner, ni bukan zaman Syatibi, ini tambahan dia. Yeah? So without 6 benda ni manusia can survive. And kata Syatibi, ini bukan Islam saja yang nak protect. Any millah ataupun agama-agama, wahyu-wahyu yang pernah diturunkan dalam Taurat, dalam Injil, yeah? Inilah juga maqasid ataupun inilah tujuan penurunan wahyu-wahyu tersebut. Ya. So, ada isu ataupun ada discussion. Macam mana boleh keluar 6 benda ni? Of course kita kata based on observation, based on istiqra, based on careful examination of the text in the Quran and Sunnah. How can they come up with these 6? Ada 2 teori besar yang saya subscribe ni. Ya. Teori yang pertama, Ash-Shatibi ada sebut benda ni di dalam Muwafaqat, di mana beliau mengatakan 6 ini adalah values yang beliau extract daripada ayat-ayat Makkiyah. Ayat-ayat yang turun ketika Nabi duduk 13 tahun jadi Nabi dekat Mekah sebelum daripada Hijrah. Ya. So daripada ayat-ayat ini dia dapat extract ada 6 yang components ataupun ada 6 perkara. Kak Dati boleh duduk depan. So ada 6 perkara. So 6 perkara ini dia extract daripada ayat-ayat Makkiyah, ayat-ayat yang berbentuk pada ketika itu, belum lagi sampai kepada aspek hukum pada ketika itu. Lebih kepada virtues, lebih kepada nilai, values. Dan pada saya ini adalah satu pemikiran yang pada saya really a breakthrough punya recommendation, because all this while dalam kepala saya, bila sebut 6 ni saya nampak hudud punya undang-undang. Bunuh orang tukar agama, keluar hati. Ya, kisah bunuh balas balik, retaliation kepada orang yang bunuh dengan sengaja, maka dia mesti dibunuh balas. So keluar hibzun nafs. Kemudian yang ketiga, nak jaga akal, sebab tu mesti disebat sebanyak 40 kali orang yang minum arak, ataupun 80 kali pada zaman Khulafa Ar-Rashidin. Kemudian nak jaga harta, sebab itu orang yang mencuri kena potong tangan. Ash-Shatibi refute this idea.
Ash-Shatibi, beliau menyebutkan bahawa sebenarnya yang keluar 5 perkara ataupun 6 perkara ini not because of hudud. Hudud semuanya turun selepas Nabi dah sampai dekat Madinah. Tapi 5 perkara ataupun 6 perkara ini keluar daripada virtues yang ada pada ayat-ayat Makkiyah. Ini satu teori. Teori yang kedua, yang juga disebutkan antaranya oleh Profesor Hashim Kamali, which is based dekat Malaysia, dan Tariq Ramadan pun inclined towards this view. Beliau menyebutkan bahawa this 6 ini adalah the positive side of the prohibitions yang mentioned in the Quran. Dia ambil prohibition, tapi kita ambil the positive side of that. So, keluarlah this 6 perkara ini. So, ada orang tanya, adakah 6 perkara ini adalah something yang conclusive and exhaustive, tak boleh berubah dan sebagainya? Ya, neither Syatibi, nor Juwaini, nor Al-Ghazali, nor Ibn Ashur yang kata 6 ni adalah final and absolute. Tapi kriteria mereka adalah tak ada benda ni, we cannot survive. So, apa-apa yang you nak masuk at par dengan ni, make sure that kalau tak ada benda tu, manusia tu cannot survive lah. Ya? Yeah? So, kalau you boleh jumpa ataupun you boleh argue, ada one component, for example, public order. Sebagaimana Sheikh Quradari yang sekarang ni berada dekat Qatar, beliau sebut bahawa sepatutnya dimasukkan di dalam daruriyat ini adalah mengenai orang kata public order. Without public order, manusia cannot survive. So, kalau kita boleh argue public order is as important as these 6, why not? Tak ada siapa yang tutup gate tersebut. I think Allah Ta'ala propose environment. And then Malik Najjar, another scholar, and Sheikh Nick kata, Qardawi pun cadang mengenai hifzul bi'ah. Ya, preservation of the environment. Tapi kita, kalau kita boleh argue level dia sampai ke sini, why not? Tak ada siapa yang close gate ni. Tak ada siapa yang tutup ni 5 ataupun 6, siapa kata keluar Islam. Tak ada. No such statement yang protect ataupun try to confine the masalah only into this 5 or 6. And then hajiat. Yang hajiat ini adalah needs. Yang apa yang kita perlukan. Sebagai contoh, contract-contract commercial. Contract-contract commercial ni taklah sampai kalau kita tak boleh contract, kita tak boleh hidup, for example. So, contract-contract ni banyak masuk dalam hajiat. And then, tahsiniyat ini lebih kepada international relations. Ya? Yeah? Mungkin international relations pada zaman itu adalah tahsiniyat. Tapi zaman post-Trumpism ini, barangkali dia dah naik kepada hajiat barangkali, kan? Sebab kita pun dah tak tahu dah zaman Trump ni truth based on what? Based on fact or based on Fox News, for example? Yang post-truth age ni, kan? Kita tak tahu. Kita tak tahu how to define truth. Yang truth is based on what? Sebab semua orang bagi fact, later Trump akan ribat dengan dia punya Twitter and people subscribe to dia punya Twitter. So kita pun duduk pada zaman post-truth actually. Yeah? So, tapi satu benda yang saya nak stress kat sini, selalu orang sebut bahawa kalau kita nak bagi contoh ini semua, dia sifatnya lebih kepada kita nak protect ataupun kita nak hukum. Macam mana kita jaga harta, kita nak potong tangan orang yang mencuri. Tetapi Ash-Shatibi, seawal tulisan dia di dalam muwafaqat itu, beliau sendiri sebutkan bahawa there is always two sides of this. The first one is min janibil wujud, dia kata di dalam kitab dia. Adalah pertama sekali to establish. Kalau you tak establish, macam mana you nak protect? Ya? Yeah? Jadi, kalau kita bercakap berkaitan nak jaga agama, pertama sekali kita kena cakap bagaimana nak bagi manusia itu faham agama dulu. Barulah kita nak cakap nak sekat orang daripada keluar daripada agama. Ya? Yeah? Sebelum daripada kita bercakap nak rosakkan nak cegah manusia daripada rosakkan intelek ataupun akal dia, kita hukum orang minum arak, kita kena bagi orang bagaimana dia nak berilmu dulu. Yeah? Otak ni kalau kosong, ya, dah memang zero for example, dia minum arak pun tak jadi apa. So dia ada pun macam dia tak ada, dia tak ada pun tak ada siapa rasa. Tengok dia, oh tak ada. Sebab ya, yeah. So even as early as Syafi'i, dia dah mention ada two realms of this. Min janibil wujud, min janibil adam. Ya, yeah. First to establish, second to protect. Kena establish dulu benda ni. Ya? Sebab itu kalau kita faham the doctrine of Maqasid al-Shari'ah, kita tahu bagaimana kita nak place the priorities.
bagaimana kita nak set the priorities right. Ya. Sebelum daripada kita nak cakap mengenai soal preservation, kita nak fikir bagaimana kita nak establish, bagaimana kita nak strengthen, bagaimana kita nak enrich, bagaimana kita nak solidify, for example. And then, at the same time, baru kita fikir bagaimana kita nak preserve, bagaimana kita nak protect dan sebagainya. Okay. The next slide. So, ini adalah, orang kata apa, menurut Jasir Audah, ini adalah kita punya, orang kata apa, thinking yang lama. Ya? Thinking yang baru, bagaimana kita kembangkan daripada Hifzuddin sekadar nak jaga agama, bagaimana kita nak ya preserve and propagate religion supaya orang suka pada agama. Ya. Kemudian yang kedua, soul life. Ya. Bagaimana kita nak pastikan life quality, kita nak propagate that idea. Ya. Kemudian instead of sekadar property yang biasa, wealth and well-being. Bagaimana kita nak propagate that idea. Kemudian instead of kita kata nak jaga akal, sekarang ni we talk about science and knowledge. Ya. Bagaimana scientific inventions ini adalah suatu yang sangat align dengan the spirit of Maqasid al-Shariah. Ya. Kemudian daripada kita bincang mengenai keturunan, kita bincang mengenai family as the basic unit within the society. Kemudian kita bincang daripada irq, maruah, jangan tuduh orang lain sebagai contoh melakukan zina sebagaimana disebut dalam Quran. Sekadar kita tengok isu itu saja sebagai jaga maruah, sekarang ni we talk about human dignity and human rights. So human rights itu lahir daripada pemikiran hifzul irq, iaitu to preserve the dignity of people, dignity of human. Setiap human di sini Allah dah ya bestow upon him dia punya dignity, dia punya harga diri kalau istilah orang Melayu. And Islam turun untuk protect harga diri setiap manusia. Tak ada siapa-siapa yang boleh jatuhkan harga diri kita dengan begitu mudah. So that is the idea of Syariah. Seterusnya. So ini tak ada apa, cuma saya nak kata maqasid ini juga dibincangkan dalam multi levels. Perbincangan pertama adalah the high level maqasid. This is overarching maqasid. Kemudian kita ada specific objective, apa maqasid in nation building, for example. Kalau Islam, dia suruh kita buat state kita ni untuk apa? What is the maqasid of nation state, for example? And kita pula ada beberapa particular objective. Contohnya, bila kita kata salat, what is the maqasid for salat? Kita puasa, what is maqasid of puasa? And benda ni tak conflicting each others. Yeah? Sebab this is the specific maqasid, and this is the partial maqasid, and this is a general maqasid. So dia tak conflict, dia within the same ambit. So cuma satu lebih confined, lebih specific, kemudian a larger a circle, kemudian this is the orbit ataupun this is the overall spirit. Okay. Dan kita masuk kepada perbincangan ini. Saya sebut dulu yang ini sebab saya nak masuk pada Madinah, saya tak banyak masa. Okay. Dan kita masuk pada subsection yang kedua, iaitu melihat kepada suatu model. Yang model ini kita pun tak boleh exaggerate bahawa ambil model ni selesai semua masalah. No. No such thing as copy and paste. Kita ada reference. Reference itu menunjukkan kepada kita beberapa ma'alim ataupun beberapa milestone. Tetapi to jump into an assumption that copy and paste this model kita boleh selesai masalah, itu adalah orang yang malas berfikir. Dan malas ini tak ada tempat untuk dia maju. Ya. Sebab tu kalau kita tengok Madinah Constitution, why it is important, and I think one of the pertinent conclusion yang direkomend baru-baru ni, tahun lepas ada Marrakesh Convention on the relations between Muslim and non-Muslim, and one of the key declaration of Marrakesh adalah untuk urge Muslim nation particularly to refer back to the spirit of Madinah Constitution and universal declaration of human rights as a basis untuk kita develop a civilized nation dalam negara-negara orang Islam. Sebab dia lebih pada fokus, sebab sekarang ni isunya adalah bukan sangat orang Islam yang duduk di negara orang bukan Islam. Kita ada isu tersebut, kita ada isu tu di Myanmar sekarang ni dengan krisis Rohingya-nya, kita ada masalah dengan
China dengan kelompok Uyghurnya, tetapi dia tak seberat bagaimana orang bukan Islam berada dalam negara Islam. Ya? At least from the perspective of Marrakesh. Kau tak setuju jangan marah saya, marah siapa yang buat Marrakesh Declaration. So at least that is their perspective. Okay? So dia kata why they advocated Madinah Constitution, because Madinah Constitution ini can be a basis of how we understand the dynamics of relations between Muslim and non-Muslim. Bagaimana di dalam Sahifatul Madinah itu, kalau kita lihat, orang bukan Islam diberikan hak muwatanah kamilah, full citizenship. There is no second class citizenship in Madinatul Munawwarah. Your obligation is as good as mine. My right is as good as mine. Lahum lana wa alaihim ma alaihim. That is the spirit of Sahifatul Madinah. Apa yang mereka enjoy as a right under this nation, orang bukan Islam pun itulah rights yang mereka akan enjoy. Apa yang menjadi tanggungjawab saya kepada bangsa ini, itulah menjadi tanggungjawab orang bukan Islam terhadap bangsa ini. So daripada sini, disebutkan oleh Profesor Muhammad Hamidullah, salah seorang daripada historian yang devout. Dia punya multiple research on Sahifatul Madinah. Beliau menyebutkan bahawa non-Muslim in context of Madinah was conferred with the muwatanah kamilah or full citizenship. The next slide. So satu benda yang sangat penting yang saya nak assert kat sini adalah bagaimana Sahifatul Madinah ini define two contexts or two layers of nation ataupun ummah. Kerana ramai di kalangan kita Muslim, bila kita sebut ummah, kita hanya nampak kita sesama Islam. Not wrong at all, tapi tak betul juga sepenuhnya. Dan kalau kita lihat di dalam Sahifatul Madinah, according to Professor Siddiq Fadil, saya kena mention beliau kerana beliau antara local scholar dekat Malaysia yang start campaign mengenai bangsa Malaysia from perspective Islam ini since 90s. Waktu tu tak ada siapa pun nak dengar bagaimana beliau recommend untuk tukar istilah zimmah kepada muatin ataupun ahlu zimmah kepada muatinun. Instead of kamu sebut orang bukan Islam di Malaysia itu sebagai ahlu zimmah, tetapi patutnya kamu address mereka itu sebagai your co-citizen. It's your peers. Ya, sama hak dia. Sebab itu pun yang termaktub di dalam perlembagaan. Okay. So, according to Professor Siddiq Fadil, di dalam Sahifatul Madinah ini ada dua konsep ummah yang disebutkan. Pertama adalah ummah diniyah, iaitu religious nation. Yang dimaksudkan religious nation di sini adalah di antara orang-orang yang berhijrah, orang Islam yang berhijrah daripada Mekah, dan orang-orang Islam yang memberikan bantuan daripada Madinah. So ini adalah ummah yang pertama. Ya, annahum ummatun wahidatun min dunin nas. Ya. Dan yang interestingnya adalah di dalam Sahifatul Madinah, kalau tak silap saya dalam artikel ke-25 daripada perlembagaan ini, tapi nombor ini boleh berubah sebab Sahifatul Madinah ni is not just dibuat sekali, dia pun ada pindaan-pindaan dia juga. So numbering ni boleh berubah. So one of my reference tulis nombor 25, tapi mungkin saudara-saudara punya reference dia boleh shift to other numbers. Tapi artikel 25 of Sahifatul Madinah, beliau menyebutkan ataupun disebutkan di dalam artikel tersebut, wa anna yahuda bani aufin ummatun ma'al mu'mini. Sesungguhnya Yahudi daripada kabilah Bani Auf adalah suatu ummah yang sama dengan orang-orang yang beriman. Nabi kata Yahudi dengan orang yang beriman ini satu nation yang sama di Madinatul Munawwarah. Cuba bayang kita sebut macam ni. Kita tak kata ni Nabi sebut ataupun kita tak kata ni Sahifatul Madinah. Tiba-tiba kita kata IKRAM ataupun Kelab UMNO London for example balik di Malaysia buat ceramah perdana mengenai nation building. Tak payah sebut Nabi, tak payah sebut Sahifatul Madinah. Tapi ambil statement ni je. Yahudi dan juga orang Yahudi yang baik dan juga orang Islam yang baik, ummah yang satu. Siap korang. Because kita dah inherit this thinking bahawa no way, no way. Macam orang Islam dengan, for example, minta maaf saya sebut ni, macam orang Islam dengan babi lah. Dia tak semayang, tak apa, dia minum macam ni. Tapi jangan sebut babi pantang nenek aku. Dia tak boleh masuk benda tu. Tapi semacamnya benda lain dia buat kan. So, this is the unit of
the marriage between Islam and Melayu dekat Malaysia ni. So dia ada a lot of benefits, pada masa yang sama ada juga setbacks yang kita kena improvise, okay? And di sini the key term is ma'a. Ini term dia. Sama-sama. Muslim dan juga Jewish daripada Bani Auf. Actually bukan Bani Auf saja, kalau kita tengok dalam Sahifatul Madinah ada 8 tribes, Jewish tribes yang termasuk di dalam Sahifatul Madinah yang di refer. Dr. Walid ada kursi di depan, sahabat saya Dr. Walid Abdullah ada dekat Taiwan. And saya punya point adalah melihat kepada spirit ummah daripada Sahifatul Madinah ini. Pada saya, dia memberikan suatu keyakinan bahawa the nation of the humanity in future, insyaAllah, with this generation yang kita boleh mold properly, kita boleh redefine the nation of humanity to be the global ummah. Kalau kita ambil the spirit of Sahifatul Madinah, but at the same time, Rasulullah pun kata bahawa orang Islam, semua orang Islam ini memang ummatun wahidah. Sebab Nabi tahu bahawa each tribes, each nation, each race, dia memang ada tendensi untuk regroup among them. It's fine from Islamic perspective. But at the same time, kita tak boleh nafikan bahawa pentingnya at the state level, at the country level, at the national level, kita ada ummatan wahidah, kita ada suatu kesatuan ummah, yang kesatuan ummah ini sebenarnya didokong oleh multiracial ethnic groups. Pada masa yang sama, it belongs to one nation. And kata Profesor Sidik Fadil, this is a clear basis of championing bangsa Malaysia. Bangsa Malaysia doesn't mean that Muslim tak berapa jadi Muslim, Melayu yang duduk dalam bangsa Malaysia tak jadi berapa Melayu dah. Ya, kalau kita jadi bangsa Malaysia, kita pun tak pakai baju Melayu dah, ya, kita pakai kostum, camp lekat pun tinggal, semua pakai style ya, sebab bangsa Malaysia pun apa. That is not the gist of bangsa Malaysia. Unity is not uniformity. Ya. Unity is not uniformity. Bukan kata jadi bangsa Malaysia, pakaian pun satu jenis, ya. Kemudian kalau perayaan pun satu jenis, tak ada dah hari raya, tak ada dah Chinese New Year, tak ada dah Deepavali, kita ada satu raya ni, kongsi raya, for example. There is no such thing as that. Itu imajinasi yang salah. That imajinasi yang salah because of your basis pun dah salah. Okay. Semestinya. And kalau kita lihat kepada model of Sahifatul Madinah, bagaimana Sahifatul Madinah insist on 4 broad rights of citizens. The first right to coexist, ta'ayush silmi, peaceful coexistence, right of belief and worship, hurriyatul i'tiqad wa ta'abud, guarantee of equal participation, semua boleh participate, and obligation and responsibilities as citizen. Disebut dalam Sahifatul Madinah, for example, dia punya teks dia, lil yahud dinuhum walil muslimina dinuhum. Bagi Yahudi, mereka praktis agama mereka, bagi orang Islam, mereka praktis agama mereka. Juga disebutkan bahawa orang Islam, orang Yahudi kena sama-sama contribute kepada nation ketika mana nation diserang oleh musuh kita. Sama-sama kena donate, sama-sama kena contribute. It's not donate, sama-sama kena contribute. Madamu muharibin, ketika mana nation kita diserang. Cuma ada satu masalah. Of course, historian akan pick up this one. Yes, this is Sahifatul Madinah punya articles. Yet, kita tengok dalam perjalanan sejarah, tak nampak pun ummah tu. Yes, benda tu betul. Benda ni written in the Sahifatul Madinah. But in practice, kita tengok ummah itu tak berlaku. Tak berlaku kerana, like it or not, dalam history ada betrayal yang berlaku di dalam the nation of Madinah. Kita belajar bagaimana not all Yahudi, some of Yahudi tribes syndicated with musyrikin daripada Mekah untuk kepung Madinah. So of course tak ada masa yang panjang untuk kita actualize the vision of nation yang written in the Sahifatul Madinah into a working practice. Memang kita tak ada, because ada some distortion yang berlaku selepas daripada itu. But again, benda tu tak deny the fact that the Prophet SAW, para sahabat,
golongan yang tidak Islam pada ketika itu, Jewish terutamanya, setuju untuk sama-sama maktubkan bahawa this is the constitutional nation. Okay. Even, ini sekadar selingan saja, even waktu Rasulullah nak jatuhkan hukuman pada Bani Quraizah, Bani Quraizah pada ketika itu betray, kalau hari ini kita kata act of treason, yeah? Rasulullah panggil pemimpin daripada Yahudi yang baik, Yahudi yang tak boikot. Rasulullah kata, aku nak jatuhkan hukuman kepada Yahudi Bani Quraizah. Apa biasanya di dalam custom Yahudi kamu akan lakukan kepada treason, apa ni, kepada pengkhianat seperti mana pengkhianatan yang dilakukan oleh Bani Quraizah. Maknanya Nabi tak impose hukum Islam sebagai suatu penalti kepada Bani Quraizah, tapi Rasulullah consult the Jewish leaders di Madinah pada ketika itu, in your own custom, apa yang kamu buat as a penalty or punishment to this kind of act. So Rasulullah jatuhkan hukuman pada Bani Quraizah, Quraizah ini as what has been practiced in the Jewish tradition. Yeah. So that is the fact. Saudara-saudara boleh apa ni, apa, examine this facts. Kita tengok bagaimana pada ketika itu dilakukan. So akhirnya mereka buat kesimpulan bahawa Muslim and non-Muslim in terms of rights and obligation within the nation of Madinah, disimpulkan as lahum ma lana wa alaihim ma alaina, their rights equal to our rights and our obligation equal to their obligations. So sebab itu kata Profesor Muhammad Hamidullah, the non-Muslim in Madinatul Munawwarah is granted ataupun was granted full citizenship, muwatanah kamilah, by the Sahifatul Madinah, by the constitution of Madinah, sebenarnya muwatanah kamilah. And kalau kita lihat, ya, the virtues of Madinah, saya try to sum up, kata Profesor Fitri Uthman, beliau menyebutkan bahawa oleh Dr. Hassan Turabi, a thinker from Sudan, beliau menyebutkan bahawa the relationships between Muslim and non-Muslim di Madinatul Munawwarah is based on common consent and trust, zimma, justice, qist and benevolence bill. Yeah. So bila kita sebut negara berkebajikan dalam Islam, it's not equate to welfare state. Bila kita sebut negara berkebajikan dalam Islam, itu is beyond that. Ya, bukan sekadar negara berkebajikan itu dengan maksud welfare state, tapi berkebajikan di situ juga dengan bermaksud kita nak champion good virtues. So sama-sama kita enrich the virtues within the nation. So itu maksud kita ataupun ini idea asas kita. And di dalam Madinatul Munawwarah nation, bagaimana Rasulullah create a new narrative. And narrative ini bukan narrative yang kecil, ya. Bandingkan satu nation yang duduk dalam keadaan yang ada internal conflicts for more than 100 years. Rasulullah datang, Rasulullah redefine the social relations di antara seorang penduduk dengan seorang penduduk lain di Madinatul Munawwarah. Rasulullah redefine who are we. We dalam konteks negara Madinatul Munawwarah is Muslim, Jewish, Christians and others yang commit kepada articles of Sahifatul Madinah. Siapa yang commit, they are part of we. And they or others is siapa yang tak commit kepada terms of Sahifatul Madinah. Strong identity and sense of belonging. Pasal apa Rasulullah dia buat wa anna yahuda bani auf ummatul ma'al mu'minin? Mengapa Yahudi daripada keturunan Bani Auf adalah bersama dengan orang Islam in one nation? Kerana maksud ataupun maqasid of state ini adalah nak lahirkan negara bangsa yang kuat. Kalau kita melahirkan rasa saya being sidelined in my own country, in my own tanah air, for example, negara apa yang akan jadi kuat macam tu? Kita learn from what happened in Iraq, for example, for so long. Ya, ada one community, one clan of the Iraq punya citizens yang live in very vulnerable state. Ya, dan mereka mengambil kesempatan atas apa yang berlaku selepas pasca Saddam Hussein untuk mereka rebel balik dan mereka revenge ke atas apa yang orang dah buat pada mereka. So point kita, adakah kita nak Malaysia yang kita sayangi itu jadi begitu? Ya, sebab itu Nabi very clear,
Yahudi, orang Islam dalam satu nation yang sama. Because Rasulullah nak lahirkan a solid, ya, apa nation di Madinatul Munawwarah. Ya, itu salah satu daripada maqasidnya. Unity in the diversity. Fitri Osman, for example, dia mention that Madinatul Munawwarah is a multi-religious country ataupun multi-religious nation. Ya, bagaimana beliau sebut. And Dr. Salim Al-Awwad, salah seorang daripada thinker and moderate scholar di Mesir, masih hidup sampai sekarang. Beliau menyebutkan bahawa Madinatul Munawwarah, sebagaimana kita lihat di dalam Sahifatul Madinah, is a civil state, daulah madaniyah, and not a religious state, daulah diniyah. This is a civil state, yang mana rakyat ada hak. Mereka yang dimaksudkan sebagai negara agama ini adalah semua orang kena terima bahawa apa yang being decided by the rulers or by the leaders itu as good as a tenets of religion. Tak boleh question, tak ada hak untuk participate. So that is a theocratic nation. Tapi Madinah bukan begitu. Ada rights of participation. Participation rights untuk Muslim and non-Muslim alike untuk contribute di dalam Madinah pada ketika itu. Saya skip benda ni dan saya akan bagi slide ni pada semua. Ni apa yang Rashid Ridha sebut. Dia kata sekarang ni pun kita ada masalah dalam nak define Islamic State. Sebab kalau kita define Islamic State ini sebagai negara orang Islam saja, dia kata berapa ramai negara Islam pada hari ini yang orang Islam tak boleh tunaikan hak dia, dia dinafikan untuk tunaikan hak dia walaupun dia duduk dalam sebuah negara yang majoriti orang Islam. Dia kata lebih baik orang Islam yang duduk di negara bukan Islam tapi dia boleh practice dia punya right sebagai seorang Muslim. So dia kata kalau kita nak ambil the practice ataupun the situation of in certain Muslim countries yang nafikan hak rakyat dia sebagai Muslim untuk practice dia punya own religion itu, sebenarnya kalau kita balik pada classical typology of nations, itu belong to Darul Harbi, not Darul Islam. So this is the paradox of Islamic State. So again, whether you go on letters or you go on substance, okay? So this could be my last slide, and then I try to reflect kepada soal pembinaan negara bangsa di Malaysia. My humble take on this is our critical issue now in Malaysia yang kita sayang dan kita sebut benda ni adalah disintegration. Ya, tanyalah pada mana-mana profesor, ya, tanyalah kepada mana-mana penganalisa di negara kita. Kita lihat dari segi the constructive relations di antara Muslim, non-Muslim dan juga agama-agama yang lain semakin lama semakin membimbangkan. The rising of conservatism, ya, yeah? And conservatism itu pula plus dengan exclusivism, so is a lethal combo, ya, yeah? Yang menyebabkan pembinaan negara bangsa kita semakin lama semakin terancam, ya, yeah? Tapi kita tak lose hope, okay? Banyak faktor kalau kita nak cakap. Bukan salah satu pihak, dia salah banyak pihak. It takes two to tango. Dia bukan satu je. Satu dia tak boleh menari tango, dia kena ada dua orang sama-sama menari. Itu sedap. Okay? So again, macam mana kita lihat benda ni, diversity and plurality, whether this is source of strength or source of chaos. Yeah, depend how you look at diversity, yeah? Tapi rest assured, Madinatul Munawwarah is a multi-religious nation, multi-cultural nation. Yeah, kita nak ambil reference mana ikut kita, okay? But kalau kita kata kita nak tengok pada Madinah nation as a model pada kita, that is the model. Integration is not based on tolerance but based on profound understanding and mutual respect. So this yang Al-Quran dah sebut 1400 tahun lepas. Kita at one time kita bercakap bahawa, yeah, the recipe for the strong nation is kita kena ada tolerance because kita duduk dalam masyarakat yang multicultural, multi-religious, yeah, multi-ethnic. Tapi Quran daripada awal lagi sebut waja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu.
Bukan tolerance saja. Tolerance itu dia very very shaky. Tolerance is very superficial. Kalau you nak build the strong nations, Quran dah sebut daripada awal kuncinya adalah lita'arafu, profound understanding. Orang Islam faham bagaimana budaya dan juga teachings of agama-agama lain. Orang agama lain faham dari segi tensions ataupun sensitivities of Muslim. Kita faham benda ini, faham berdasarkan pada sumber yang ada authority. Bukan faham berdasarkan apa yang kita lihat dalam social media. Dan kalau kita tengok social media, equally worrying. Yang Melayu punya apa ni, apa social media account holders pun macam tu, yang bukan Melayu pun ribat balik sama ganas macam tu je. Benda ni kita tak nampak dalam mainstream newspaper, but it happen through social media. And kita kena support benda ni, jangan simpan bawah karpet. Let's discuss. Kita ada issue of distrust, kita ada issue tak percaya di antara satu sama lain. And this is not overnight punya issue. Benda ni dah, benda ni is science. Kita kena cari apa dia punya root cause. What is the real problems? Let's talk openly. Openly bukanlah kita kata buat live dan sebagainya. Tapi let's discuss. Sebab kita ada crisis of trust between each other. Bukan sekadar Melayu dengan bukan Melayu. Melayu sama Melayu pun ada crisis. Melayu balik UK ni kita bukan boleh percaya sangat. Itu okey lagi. Yang lebih berat saya, ustaz yang mengaji UK ni bukan boleh pakai. That one lagi serius. Tapi tak fall lah, yeah. Aku sudah-sudah aku balik kerja lah. So it's based on mutual understanding, profound understanding and mutual respect. Bukan tolerance. Mere tolerance will not help, yeah. Tolerance ni is very superficial, yeah. Kita tak boleh stand as a nation based on tolerance. Kita kena faham. Okay? And again, ini adalah bahasa hati nurani saya. We have enough politicians. We need more statesmen. Yeah? Politician hanya cakap untuk next election, but the statesmen talk about the next generation. Ini saya pinjam orangnya. Kalau sedar, dia punya dia. Saya just orang kata the narrator. We have enough politicians. We want state men sekarang. Yeah. Ini bila kita sebut ni, kita tak sebut mana-mana, it's sama. And Malaysia kita perlu kepada bapa-bapa bangsa, yeah. Ibu-ibu bangsa, bapa-bapa bangsa yang lihat lebih daripada melampaui, yeah, concern dia mengenai apa yang dia akan dapat dalam election ataupun apa yang dia dapat dalam political struggle. Tapi kita lihat kepada long term, kita lihat dengan genuine interest, genuine concern bahawa ini adalah bangsa yang bertuah. Ini adalah tanah air yang bertuah. Ya, bagaimana kita nak ensure that this nation remain intact, not only intact, it becomes stronger day by day. Ya. Mungkin this is my last point. Yang lain tu saya rasa tak penting ataupun saya boleh share slides in later. Slide pun tak banyak pun, dalam 15-16 slide je. And then kita buka kepada sesi soal jawab dan sesi pandangan, eh. Sebab soalan saya bagi satu je. And itu pun tak boleh susah sangat. Sebab saya kata kalau soalan susah, saya akan bagi jawapan yang paling mudah. I don't know. So saya boleh bagi pada Haris ataupun saya boleh. Boleh saya pergi saja. Saya nak tanya, nak bagi pendapat dengan nak tanya soalan. Ada juga soalan. Saya bagi pendapat, soalan saya minta ustaz pendapat tentang pendapat tu lah. Saya soalan. Ada tiga pendapat. Pendapat pertama, saya setujulah the general premise tu saya setuju. Perlu ada equality, equity, sharing of obligations and responsibility. Pendapat pertama saya, mungkin ada possibility of limit kepada equality ataupun sharing of obligations of responsibility tersebut. Sebab pada pandangan saya, tidak mungkin ada complete overlaps antara rights and obligations of Muslims and non-Muslims. Sebab contohnya
kalau dalam negara Madinah zaman Nabi dan para sahabat, semua pemimpin-pemimpin besar orang Islam yang jadi ketua negara orang Islam. Jadi tak mungkinlah ini merupakan satu coincidence. Jadi sudah tentu ada institutional elements ataupun ada intentional arrangement supaya orang Islam akhirnya lead the country. Jadi mungkin ada limit di situlah dari segi equality. Pendapat saya kedua adalah syarahan Ustaz lebih banyak kepada lebih banyak race oriented ataupun religion oriented. Tapi bila kita cakap pasal negara moden, negara yang lebih kompleks, kita kena consider ada groups yang berlainan pendapat, yang define, yang berbeza bukan race oriented ataupun religion oriented. Contohnya LGBT movement ataupun Scientology, orang-orang lain yang pelik-pelik sikit. Jadi adakah the concept of equality itu apply kepada group yang tidak race dan juga tidak religion? Itu pendapat saya yang kedua. Dan soalan saya yang ketiga adalah sebab kita bercerita tentang nation building, mungkin paradigm tu agak sedikit lari sebab nation building ni berada di awal permulaan. Barangkali kita berada di peringkat nation preservation. Jadi mungkin meniru ataupun merujuk kepada Sarifah Madinah yang diasaskan di peringkat nation building akan mempunyai beberapa masalah sebab kita semua tahu no two countries or no two nations are the same. Jadi dalam sesetengah keadaan mungkin perbezaan tu menyebabkan kalau kita ikut Sarifah Madinah dia berjalan dengan Maqasid Syariah. Contohnya macam menyebabkan ketidakstabilan, menyebabkan ketegangan kaum kalau kita ikut Sarifah Madinah. Dan kita sedar bahawa ada institusi institutionalized institutions dalam negara kita yang memang tak boleh nak direform. Jadi dalam konteks itu adakah kita masih nak go with the premise that Sarifah Madinah is an exhaustive option in terms of nation building or nation preservation? Jadi sekian, terima kasih. Saya mungkin respond to the three question because tiga pandangan ni. Because these three pandangan saya pun macam kita boleh buat tiga talk yang berbeza. Very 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 rich. And saya rasa this is a real question. Ini adalah real issues yang being highlighted by our brother just now. Saya duduk okay ke? So saya kena berdiri juga. Okay. Isu pertama adalah mengenai limits. Whether this is a complete equality ataupun there should be a limit dan sebagainya. Of course, saya ada beberapa pandangan di sini. Tetapi antara perkara yang satu benda yang kita tak boleh nafikan bahawa dalam sebuah negara kita tak boleh pertama sekali kita tak boleh assume bahawa free size fits for all. Kita tak ada konsep free size kat sini. So semuanya kena customize. Dan dalam konteks negara kita di Malaysia sebagai contoh, antara salah satu daripada sumber ataupun salah satu daripada consideration, material consideration yang kita tidak boleh nafikan adalah kita punya historical background dan kita punya culture. Ini adalah suatu perkara yang kita tak boleh nak ignore. Dan ignoring these elements boleh leads towards destability. Because this is part of our jati diri. Our historical heritage and pada masa yang sama our culture. And benda ini juga adalah benda yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam very sensitive, with open eyes Rasulullah take this into consideration and put them into a written constitution ataupun written treaty. Sebagai historian, the constitution is too big term. Dia guna istilah treaty because waktu tu jumlah pun tak ramai and then tak sophisticated, negara pun kecil ataupun the territory is very small, tiny pada ketika itu. Jadi of course kita bagaimana kita nak define limit itu pun saya setuju bahawa dia mesti ada limit ataupun pada saya dia mesti ada compromise di situ. And compromise ini bukan nak victimize siapa-siapa, but for all to get the benefits under the greater goods. So itu semangatnya yang kita nak sampai. Idealnya kita nak semua orang enjoy the equitable rights,
semua orang enjoy benefits. Tak ada siapa being victimized ataupun considered as second class within the same nation. Tetapi di situ kita perlu kepada adanya give and take process. And that give and take itu bukan semata-mata lihat kepada constitutional principle, tetapi lihat kepada kita punya budaya dan lihat juga kepada soal historical heritage yang kita sama-sama inherit. So, saya tak nak bagi jawapan yang tuntas, tetapi I agree that kena ada compromise tersebut. And compromise ini adalah suatu perkara yang bukan senang. Dalam compromise, the best compromise is actually no one feels satisfied. That is the best compromise actually. Tak ada siapa yang akan rasa, yes, I'm win. So, kalau ada rasa siapa yang rasa betul-betul dia is on the upper side, means that is not a compromise. Ya, dalam kompromis memang akan ada pihak yang dia tak akan setuju. Dan kalau dua-dua pihak tak setuju, maksudnya that is a good deal. Ya. Cuma kita kena lihat, this is the maqasid. So this is the masalih. This is the benefits yang kita nak achieve. And daripada sini, barulah kita sama-sama duduk dalam keadaan yang stable. Sebab itu saya secara personal, saya setuju bahawa affirmative policy adalah Islamic. But how you execute the affirmative policy, that is a big question mark. Yeah, affirmative policy untuk re-engineer the social class ataupun apa ni standard of living status adalah suatu yang saya rasa in essence compatible dengan Islam. But how you execute it? Bagaimana kamu mengoperasikan prinsip tersebut? That is a concern. Okay. Hopefully saya address soalan tu. Soalan yang kedua mengenai, instead of we are talking about the racial ataupun ethnicity ataupun religious perspective, macam mana pula mengenai sesetengah social class? Saya rasa mereka ni tak sampai lagi level social class. Tapi ada that element LGBT group. Mungkin di Malaysia ni kita tak sampai kepada satu peringkat yang mana kita kena deal dengan mereka betul-betul. Mana-mana parti politik nak menang, mesti kena address isu LGBT. Saya tak rasa macam tu. Ya? Tapi ada elemen tersebut. Ya? Dan saya balik pada peringkat awal sekali, tidak ada seorang pun warga negara yang layak untuk ditindas. Tidak ada seorang warga negara di bawah sebuah negara yang mengambil spirit of maqasid syariah yang perlu dihina. That is a clear no-no. Be them LGBT, be them Scientologists, be them yang tak mau agama apa-apa, sebenarnya dia malas. Senuhnya lah, malas. Tak ada siapa-siapa yang boleh ditindas, siapa-siapa dianiaya. Semua kita kena deal secara civil dengan mereka. Dan from Islamic perspective, I always akan mention and I akan push dengan dakwah. Dakwah ni is not only you nak convert daripada Islam saja, tapi macam mana kita nak seek first to understand than to be understood. Kita seek first to understand, that is important. Ni kita tak mau dengar, lepas tu kita bashing dia orang openly. This is not the spirit of Islam. Saya teringat apa yang disebut oleh Sheikh Yasir Qadhi. Of course, this is not Malaysia, this is in US. Dia kata, the society ataupun the group yang paling banyak sekali defense Muslims, especially in era of Trump ni, is LGBT group. Because dia boleh empathize those yang duduk dalam keadaan itu sebab they always be in that position. Sebab tu, dalam group yang paling awal, pro-Palestine, pro-Muslim, atau bukan pro-Muslim, maknanya defend Muslim dan sebagainya, is LGBT group dekat US. Because dia boleh empathize. Dia ada empathy towards that. Maksudnya ini konteks. Again, tak boleh copy and paste. So apapun pada saya, dalam kita nak deal ini adalah sikap kita, perangai kita. Jangan kita tengok LGBT. Kadang-kadang kita isu orang Islam pegang anjing tu pun kita dah satu macam yang nak meletup, kan. For example, because saya rasa dekat zaman kita ni, satunya adalah isu social media, itu peranannya luar biasa. And sekarang ni saya selalu sebut, masyarakat semakin tahu tetapi semakin tidak faham. Dia tahu tapi dia tak faham. So bila dia tahu dia tak faham, kita ada banyak masalah. So pada saya, Islam
protect the dignity of each single citizen under Islamic nation ataupun under Muslim nation. So tak ada siapa yang boleh insult, tak ada siapa yang boleh hina dia, aniaya dia dan sebagainya. Tetapi pada masa yang sama, kita juga harus mengambil kira sensitivities of the bigger group ataupun bagaimana kita nak jaga the stability of the bigger group and bagaimana kita nak take this consideration untuk kita nak address isu-isu seperti tadi. Ya? Pada saya, benda ini adalah benda yang deserve ataupun warrant a specific discussion on this one. Saya ada pandangan saya mengenai LGBT tapi saya rasa mungkin tak sesuai untuk saya nak cerita di sini sebab saya takut without proper argument yang saya present kat sini dia orang kata dia ni pro LGBT pula. Tak pasal-pasal boleh dia orang tu curiga dia ni macam mana sendiri. I have my own point tapi saya rasa saya better saya prepare my argument well untuk saya present ke saudara-saudara. Takut-takut ni Sabtu terakhir aku ni. The third question is on the nation preservation. Kita dah sampai to another level of discussion or discourse instead of nation building. Now we are at the another step ataupun another level where we discuss about nation preservation. Might be saya setuju dengan perkara tersebut. Tetapi saya tak nampak mengapa Sahifatul Madinah in terms of the spirit, in terms of the virtues itu tidak boleh memandu kita. Ya, sebab we are not talking about the letters of Sahifatul Madinah. We are talking about the spirit of Sahifatul Madinah. We are talking about the virtues of Sahifatul Madinah. And saya tak nampak bahawa these virtues ataupun these salient tenets of Sahifatul Madinah is absolute, and we cannot embrace that in enriching our own nation sekarang. Saya still lagi nampak ada orang kata very very orang kata high significant of this spirit of Sahifatul Madinah. Wallah. Thank you very much to this talk. I've got a few questions. First of all, what do you think of can a nation be a civil state but at the same time they practice Islamic constitutionalism, i.e. Shura, Bay'ah, peace, which is justice and accountability of the rulers? On my second question, what do you think of the elements of constitutionalism which may not be Islamic because it's not stated in the Quran or Sunnah, but do you think it can be accepted in a country where majority are Muslims? For example, the concept of liberal democracy. Do you think we can adopt the concept of liberal democracy in a very pure nature, or do you think we have to amend that according to the context that we have? For example, an inclusion of monarch rather than pure liberal democracy. And what do you think of the concept of Islamic constitutionalism, which would it leads to the formation of an Islamic state? And on your slides about the Islamic state, I think we all have to agree that the concept of Islamic state is just anachronistic in nature. If you look at the majority of the Muslim world today, if you look at a case study, for example, in Iran or Pakistan or Saudi Arabia, the concept of Islamic State, it doesn't have any specific substance that really referred back to the concept of Sahifa Madinah itself, which I believe you are correct, which we have to emphasize on virtues of the Sahifa Madinah. Which is pluralist in nature, modern in nature, and acceptance of people of other beliefs as well. So what do you think of that? Maybe just that. Thank you very much. Thank you so much. So perhaps before you answer that, we can qualify that Saudari Balkis here reached Wa'il Halla. Yeah. Oh, okay. Okay. Thanks. Terima kasih banyak saudari Balkis. Ada two questions and saya pun tak sure sama ada saya boleh jawab benda ni secara tuntas atau secara precise. Because soalan ni soalan yang berat dan soalan ni soalan yang
again dia ada multi perspective and multi dimensional issues. Yeah. The first one is whether Islamic constitutionalism can operate within a nation state. A civil state. Again, apa yang kita takrifkan sebagai Islamic constitutionalism itu penting. What you define by Islamic constitutionalism. Sebab saya melihat Islamic constitutionalism, if I use your word too, is on the virtues of is on the substance of the spirit of the Islamic nation itu, bukan kepada apa yang secara popularnya disebutkan sebagai Islamic constitutionalism. Orang secara popularnya melihat bahawa sebagai contoh, perlembagaan kita di negara kita ni kena mengucap syahadah balik. Dia kata perlembagaan Lord Reed ni perlu diislamkan semula. Sedangkan pada saya, saya tak melihat bahawa constitution yang crafted by this commission adalah suatu yang orang kata very un-Islamic. Yeah. Kalau you nak argue, mungkin ada satu ataupun dua artikel, but the rest is fine. Yeah. Because and kami pernah bincang sekali dengan kawan-kawan, ada scholars, saya quote apa yang Ni Azmi pernah share, melihat bahawa bagaimana US Constitution in many aspects shared the similar or the common qualities of Sahifatul Madinah, and this has been mentioned by one of the keen researcher in this area, by Yahya Pichu, French-based researcher. Bagaimana dia tengok model of American Constitution is very much bukan kata compatible, but ada a lot of the qualities of Sahifatul Madinah in the US Constitution. And saya ada baca beberapa artikel agree or incline to that perspective. Ya, tetapi pada saya sentiasa melihat bahawa bila we mention about Islamic State, it always refer to the virtues, not the form, not the text, not the historical punya imagination. Yang selalu bila kita sebut kita not Islamic State, kita tengok pada kita punya sejarah kita nak khalifah macam ni. Zaman khalifah pun ada macam-macam masalah kat situ. Ya, ada macam-macam infightings within the caliphate. But whether that can best represent Islamic State or not. And saya masih lagi beranggapan bahawa the spirit of Islamic constitutionalism can work well within the civil state. Because civil state allow the people to choose. And if the majority of the people choose, for example, to have this kind of constitution or to have this kind of set of rules, for example, so long that they undergo that democratic process, saya rasa that is their constitutional right. Yeah? Cuma, of course, kita kena argue balik beberapa perkara yang orang rasa bahawa itu adalah Islamic full stop. For example, yeah, isu mengenai Muslim convert, orang Islam keluar daripada agama, for example. Saya tak nak kata apa, tapi we should discuss, sebab ramai orang yang tutup masalah ini dengan mengatakan ada ijma, ada solid consensus for this issue, orang Islam mesti dihukum kalau dia keluar daripada agama. First, my issue is whether there is an ijma at the first place or not. So, isunya sekarang ni, saya nampak Islam compatible within the civil state, but what version of Islam yang you try to advocate dalam civil state, yeah? And at the same time, kalau saya boleh combine with the second question, even bila kita talk about liberal democracy, the true blue liberal democracy, kita pun ada masalah untuk tunjuk model, yeah? Sebab banyak model ni pun dia ada customization juga. So saya always believe that when we talk about the group of human, banyak customization yang kita kena buat. And that customization is not based on the theory per se, but based on kita punya culture, based on kita punya historical heritage. You nak cakap pasal tak mau raja, saya pun susah. Ya, tiba-tiba kita nak jadi republican pun dia ada masalah dia juga. Dan kalau kita tak nak raja, apa masalah besar dengan tak nak raja ni, for example. So benda ni memang
memang satu perkara yang saya rasa satu benda yang kita kena bincang. Cuma poin saya adalah let's discuss this dengan open mind, discuss this dengan maqasid ataupun dengan purpose untuk cari what is the par excellence for our nation. And saya tak agree untuk mengambil mana-mana teori and just implement apa in Malaysia. Sama ada Islamic teori sebagaimana naratif-naratif popular ataupun nak ambil liberal demokrasi secara teorinya, ya, saya tak agree kerana kita mesti melihat kepada beberapa faktor yang lain, soal culture kita, soal historical heritage kita dan sebagainya, kerana ini memungkinkan kepada kita achieve a greater masalah ataupun greater benefits. Wallahu'alam. Jadi masa pun dah habis. Soalan semua susah-susah dan saya tak sampai hati nak jawab, saya tak tahu. So saya cuba-cuba. Jadi kalau dalam percubaan saya ni banyak yang salah daripada yang betul, saya minta maaf banyak-banyak. Dan saya ada benefits of always refer myself as a student dekat London. So student ni buat salah memang betul lah, dia student. Jadi for that, terima kasih banyak to the organizers, both IKRAM UK and Kelab UMNO London. And I would like to record this, that this is a very commendable effort untuk discuss about kenegaraan secara independent. And kita tak tengok kenegaraan from partisan politics, because isu ini adalah isu yang lebih besar daripada isu partisan politics. Dan kita sampai masa untuk discuss and address the real issues rather than kita cuba sembunyi-sembunyikan masalah ini. And this like a ticking bomb, bila-bila boleh meledak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz atas syarahan itu sebentar tadi. Sebagai tanda perhargaan, pihak majlis menyebut Presiden Pertubuhan IKRAM, Saudara Fitri Fahmi, pengarah program SeNegara 2018, untuk menyampaikan cenderamata kepada Ustaz Ramadhan Fitri. Dipersilakan. Majlis sekali lagi mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Ustaz Ramadhan Fitri atas kesudian beliau untuk hadir dan memberi syarahan pada hari ini. Majlis seterusnya akan diteruskan dengan upacara pelancaran seminar Negara dan Masyarakat Harmoni 2018 SeNegara. Namun begitu, majlis akan berehat selama 5 minit untuk membenarkan saudara dan saudari membuat persiapan.